Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Betul ke Sanusi hendak menuntut Pulau Pinang supaya dikembalikan ke Kedah? Dan betul ke kalaulah benda itu berlaku, maka Kedah akan terlepas ke tangan DAP seperti mana yang didakwa oleh para wala cukai? Dalam video ini, saya akan merungkaikan tentang isu tuntutan Kedah ke atas Pulau Pinang secara detail insyaAllah. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ketika ini agak hangat jugalah perbincangan berkenaan dengan kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Stanusi Maknor, Menteri Besar Kedah dalam Dewan Undangan Dari Kedah baru-baru ini berkenaan dengan mereka iaitu Kedah sedang memutamatkan pasukan guaman untuk memulakan prosedur mahkamah bagi isu tuntutan Kedah ke atas Pulau Pinang yang telah mereka mulakan sejak tahun 2021. Dan sejak perkara itu timbul tuan-tuan dan sekalian, pelbagai naratif telah pun dimainkan terutamanya oleh anak-anak papa dan juga para warga cukai. Di mana mereka mengatakan bahawa Kedah tak ada hak ke atas Pulau Pinang, Pulau Pinang negeri berdaulat dan sebagainya dan macam-macam lagi. Dan tak kurang juga yang mengatakan seandainya kalau Kedah meneruskan hasrat untuk menutup Pulau Pinang dijadikan sebagai sebagai Kedah, maka Kedah akan terlepas ke tangan DAP kerana kursi DAP dan juga Pakatan Harapan jauh lebih banyak. Benarkah semua itu? Baik, Sebelum nak cerita semua itu, tuan-tuan dan sekalian, kita kena balik ke sejarah dahulu. Apakah asas tuntutan oleh Kedah terhadap Pulau Pinang ini? Dan saya kena jelaskan di sini, tuntutan ini bukan kerja sanusi. Tuntutan ini adalah berdasarkan kodetitah titah oleh Sultan Kedah, Sultan Saludin Sultan Badlishah agar Kerajaan Negeri Kedah minta Kerajaan untuk review kembali segala perjanjian berkenaan dengan Negeri Pulau Pinang dan juga Kedah sejak zaman berzaman. Baik, kita balik kepada isu sejarah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini saya rasa budak tak sekolah pun tahu. Pulau Pinang merupakan sebahagian daripada jajahan takluk Kerajaan Kedah ketika sebelum tahun 1786 di mana pada ketika itu Kedah sedang berhadapan dengan ancaman serangan daripada beberapa negara di utara seperti Thailand dan juga Burma. Dan pada ketika itu, Sultan Kedah memang mengharapkan sebarang bantuan ketenteraan untuk membantu baginda berhadapan dengan ancaman negara-negara tersebut. Maka pada ketika itulah datanya Francis Light yang mewakili Consortium Hindia Timur Inggeris ataupun KHTI datang ke Kedah berunding dengan Sultan Kedah pada ketika itu untuk ialah dah macam Sultan Kedah mahukan Uh, bantuan tentera dan sebagainya bagi berhadapan dengan Thailand and what not lah. Dan kebetulan KHTI pada ketika itu memang tengah mencari satu hub pelabuhan yang bebas cukai untuk dijadikan sebagai pelabuhan persinggahan kapal-kapal British pada ketika itu. So kiranya macam KHTI pun memerlukan satu pelabuhan dekat area Malaya ini yang tanah Melayu ini kan. Dan Sultan Kedah pula pada ketika itu memerlukan bantuan ketenteraan. So pada ketika itu termeterailah satu agreement mulut, perjanjian mulut antara Francis Light dan juga Sultan Kedah di mana Sultan Kedah bersetuju untuk menyerahkan Pulau Pinang kepada Francis Light sebagai balasan Francis Light memberikan bantuan ketenteraan kepada Kerajaan Kedah pada ketika itu. Perlu diingat ini ialah perjanjian mulut ya bukannya perjanjian bertulis. Okey ini kena jelas betul-betul. So sebenarnya penyerahan Pulau Pinang kepada Francis Light bukanlah penyerahan biasa, bukanlah penyerahan kosong tetapi penyerahan berpajak. Apa bentuk pajakannya? Francis Light dan juga KHTI membantu kerajaan Kedah dengan ketenteraan dan sebagainya untuk berhadapan dengan ancaman Siam serta Burma. Tetapi, Francis Light tidak menunaikan janji tersebut pada ketika itu. Kena ingat eh, Francis Light tak tunaikan janji sebab ialah perjanjian mulut, tak ada agreement, tak ada sign, tak ada apa, maka dia pun tidak selesaikan. Dia cuma bayar duit sikit je dekat kerajaan di Kedah. So, Kedah pun macam tertipu lah. So, Kedah macam tertipu, kena kencing dengan Francis Light kan dan mereka pun adalah beberapa kali cuba untuk merampas kembali Pinang dari Francis tetapi gagal. Namun begitu, pada 1 Mei 1791, ketika itu kerajaan British telah pun memetrai perjanjian rasmi dengan kerajaan digedah pada ketika itu lah Pulau Pinang diserahkan sepenuhnya kepada British dengan kerajaan British pada ketika itu akan membayar sedikit pampasan kepada kerajaan di Kedah. Kalau tak salah saya lebih kurang dalam 6,000 dolar Spanyol if I am not mistaken dah kan. So perjanjian itu memang ada. Iaitu fine kau serahkan Pulau Pinang ke aku, aku pajak dari kau Pulau Pinang ini, aku bayar kau 6,000 dolar Spanyol setiap tahun. Dan pada tahun 1800, jumlah itu telah meningkat kepada 10,000 dolar Spanyol apabila kawasan seberang perai telah pun diambil alih bersama-sama oleh British. Maka fast forward lah ke hari ini. Maka apa sebenarnya tuntutan Sanusi dan juga Kerajaan Kedah terhadap Pulau Pinang? Adakah betul yang Pulau Pinang ini mahu dijadikan sebagai sebahagian daripada Kedah konon-kononnya seperti mana yang dimaklumkan atau didakwa oleh Anak Papa Olu Cukai? Jawapannya tidak. Kedah sebenarnya bukan nak minta Pulau Pinang dimasukkan kembali sebagai Kedah. Tak wujud lagi Pulau Pinang. Semuanya Kedah belaka. Bukan macam tu. Dia sekarang ini, kerajaan di Kedah di bawah titah Sultan Salahuddin mahu agar kerajaan persekutuan untuk review kembali perjanjian pajakan yang tidak pernah direview sejak tahun 1786 itu. Maka sekarang ini untuk pengetahuan anda, memang kerajaan pusat ada membayar 10 juta ringgit setiap tahun kepada kerajaan Kedah dalam bentuk honorarium ataupun dalam bentuk pembahagian ihsan. Okey fine memang ada sejarah dulu memang basically ni Penang ini merupakan hak kedah dipajakkan kepada British dan ketika pembentukan Malaya dan sebagainya pun benda itu perjanjian itu masih ada maka kita akan teruskan pembayaran berjumlah 10 juta ringgit setiap tahun. Tetapi kata Kendi Kedah, kata Sanusi dan juga kata Sultan Kedah Benda ini tak review-review dah masalahnya sejak tahun 1786. Dah sekian lama tak review selepas 200 tahun. So kita nak review balik lah. Lagipun sekarang hartanah dekat Pulau Pinang dah meningkat gila. Dia punya harga kawasan dekat Pulau Pinang sebagainya dah terlampau tinggi dan sebagainya kan. Jadi tak wajar anda kata kalau jumlah 10 juta itu dikekalkan tak di review langsung. Maka pada tahun 2021, Sanusi mewakili kerajaan Kedah telah memfailkan tuntutan agar kerajaan pusat bukan bayar 10 juta kepada Kedah tetapi bayar 100 juta ringgit setiap tahun kepada Kedah atas dasar itu. Dan sekarang ini memang mesklinya mereka hendak menuntut, mereka dah susah pasukan gawaman dan sebagainya. Mereka akan chat dengan pakar-pakar sejarah untuk memperkuatkan tuntutan mereka. Itu saja. Okey, adakah saya setuju dengan tuntutan kedah ini? Jawapannya ialah saya tak pergi kata saya setuju. Saya tak boleh kata saya tidak bersetuju. Bagi saya itu urusan negeri kedah, itu urusan kerajaan kedah dan of course ini merupakan titah Sultan Kedah. Maka saya tak boleh kata saya tak setuju kan? Dan saya juga tak boleh kata saya setuju sebab saya bukan orang Kedah, saya bukan orang Penang. Jadi saya serahkan hal ini kepada Sanusi, kepada Sultan Kedah, kepada Kerajaan Negeri Kedah untuk menentukan langkah-langkah yang wajar. Cuma kelakarlah bila dekat Parlimen jelutung serta terjerit-jerit kata ini pelopinan negeri berdaulat tak boleh tuntut dan sebagainya. Yang ini is not your say, Raya. Yang ini kita serahkan kepada mahkamah dan kita lihat apa akan jadi selepas itu. Anda kata kalau Kedah berjaya tuntutan untuk dapatkan 100 juta itu, maka itulah. Anda kata kalau gagal, maka kekal 10 juta. So sekarang ini untuk menjelaskan kepada anda, Kedah bukan nak tuntut Pulau Pinang masuk balik ke dalam Kedah. Bukan untuk menghapuskan Pulau Pinang daripada Malaysia. Sebaliknya jadikan Kedah semua. Bukan. Cuma sekarang ini Kedah nak tuntut untuk review kembali perjanjian pajakan sekian lama. Naikkan nilai dia. Dan Kedah merasakan nilai yang sepatutnya dibayar oleh Kerajaan Persekutuan kepada Kedah ialah RM100 juta ringgit setahun. Bukannya RM10 juta seperti mana sekarang. Itu saja tuan-tuan sekalian kisahnya ya. Eh. Jadi tak timbul isu macam oh lepas ini tak adalah Pulau Pinang lagi dah, oh semuanya kedah belaka sebagainya dan menyebut tentang itu kita nak berbalik kepada satu naratif play anak-anak papa termasuklah oleh Cik Ibrahim Muhammad ini yang dia kata seandainya kalau kedah teruskan juga tuntutan ke atas Pulau Pinang, maka memang kedah sebenarnya, sanusi sebenarnya telah menyerahkan kedah untuk dikuasai oleh DAP. Kenapa? Konon-kononnya kata Cik Ibrahim Muhammad dan juga geng-geng oleh cukai ini kerusi DAP dekat Pulau Pinang kalau campurkan dengan kerusi Pakatan Harapan dekat Kedah kerusi Pakatan Harapan itu sendiri kerusi Madani itu sendiri akan menjadi majoriti maka PAS akan kehilangan Kedah betul ke macam tu? jawapannya kalau tak kau bila macam mana kau kira masalahnya kan? dia macam ni sekarang kita pecahkan macam ni lah eh. dekat Kedah ada 36 kerusi DUN dari 36 kerusi DUN itu 33 milik Perikatan Nasional PAS dan juga bersatu And then ada tiga saja kerusi yang dimiliki oleh Pakatan Harapan. Pakatan Harapan saja ya, eh? bukan BN, Pakatan Harapan saja. Dan dekat Pulau Pinang pula ada 40 kerusi DUN. Dalam 40 kerusi ini, 27 daripadanya dimiliki oleh Pakatan Harapan. Dua daripadanya dimiliki oleh Barisan Nasional. Dan lagi 11 dimiliki oleh Perikatan Nasional. Jom kita tambah-tambahkan. Untuk kerusi Perikatan Nasional, 33 dekat Kedah campurkan dengan 11 dekat Pulau Pinang, total-total ada 44 buah kerusi. Manakala untuk kerusi Madani iaitu Pakatan Harapan Campur Barisan Nasional, kalau dekat Kedah ada 3 saja. Campur dengan apa tu Pakatan Harapan Pulau Pinang ada 27, ada 30 dah. Campurkan dengan 2 kerusi Barisan Nasional dekat Pulau Pinang, lagi 2 32 kursi. Jadi kalau kita totalkan pun semua kursi-kursi ini tuan-tuan dan puan-puan, jumlah kursi yang dimiliki oleh Perikatan Nasional untuk kedua-dua negeri ini jika digabungkan lebih banyak berbanding dengan kerusi Pakatan Harapan Bahasa Nasional, kerusi Madani itu sendiri. Dan dah boleh membentuk kerajaan negeri berdasarkan kepada majoriti mudah. 2 per 3, 51 kerusi. So, ini just majoriti mudah lah. Sebab untuk mendapatkan kerajaan dalam satu kerajaan yang orang kata apa, bergabungan ini, memerlukan 39 kerusi. So, Perikatan Nasional dah dapat 4, dah dapat majoriti mudah, dah boleh bentuk kerajaan. Jadi itu pun kelakar jugalah naratif yang pelik yang cuba dimainkan oleh wala cukai yang kita dah dibang betul-betul. Lagipun uji akal lah. Anda katalah kalau lah kedah tuntut Pulau Pinang dan mengakibatkan DAP akan dapat kuasa kedah, kenapa dia orang meloncat? Kenapa dia orang mengamuk? Nampak tak? Memang kelakar gila tuan-tuan dan sekalian. Cumanya untuk kesimpulan video kita, sekali lagi saya beritahu kepada anda. Tuntutan kedah ke atas Pulau Pinang bukan tuntutan sanusi tetapi tuntutan yang telah direstui dan dititahkan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Kedah. Yang pertama. Yang keduanya, mereka bukan tuntut Pulau Pinang masuk berdana Kedah menjadi sebahagian daripada jajahan Teluk Kedah. Tidak. Tetapi menuntut agar kerajaan pusat review kembali pemberian pajakan setiap tahun dan minta meningkatkan nilainya daripada 10 juta sekarang kepada 100 juta ringgit setahun. Dan yang ketiganya, Benda ini anda kata kalaulah kursi-kursi digabungkan pun still Perikatan Nasional akan jadi kerajaan negeri dekat kawasan Kedah Pulau Pinang itu tuan-tuan dan perempuan. Jadi saya harap anda faham tentang perkara ini dan tolong sampai-sampaikan kepada mereka terutamanya kepada walau cukai ada-ada apa-apa -ada yang mungkin agak bengong sikit lah tentang perkara ini kan. Almaklumlah. Benda berkaitan legal ni kadang-kadang dua orang kata benar pun masalahnya main sembang je macam berukak kakak tua. Satu sembang semua cakap bersama nyit-nyit-nyit-nyit-nyit tapi tak kata apa kan. Tapi itulah. Lagi sekali, adakah Kedah akan berjaya? Wallah wala bisawab. Adakah saya sokong tindakan Kedah? Kalau itu rasanya Kedah batuk buat dan terpulang pada mereka lah. Saya tak boleh dalam kata sokong. Saya tak boleh kata saya tak sokong kerana apa? Kerana saya tidak terlibat secara langsung. Saya bukan rakyat Kedah. Saya juga bukan rakyat Pulau Pinang. But all and all, kalau betul itu hak Kedah, maka wajarlah dipulangkan kembali kepada Kedah. Ada faham? Tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. segala besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.